Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar. Video kali ini kita akan membincangkan satu lagi test ya, untuk series di mana kita boleh menentukan sama ada the given series tu dia converge ataupun diverge. Okey, untuk kali ini kita akan bincangkan test yang dinamakan p-test ya, p-test for series. Okey, p-test for series. Baik. Untuk p-test ini dia agak mudah sebab kita hanya perlu mengenal pasti pattern. Pattern yang macam mana tu? Pattern yang macam ni. Okey. So pattern yang macam ni. So maksud dia kita ada satu, dia mesti satu ya. So kalau katakan sebelah atas ni dia katakan 5, so keluarkan 5 ni siap-siap. So jadikan dia satu ya. Dia 1 per n power of something. So contohnya 1 per n kuasa 2, 1 per n kuasa 10, even 1 per n kuasa 1 pun tak apa, ataupun 1 per n kuasa 1 per 4. Contohnya macam itulah. Ya, ini adalah bentuk yang kita kena pasti untuk membolehkan kita menggunakan p-test. Yang ni ya. So jadi dia punya ciri-ciri dia adalah we are looking at the p. P tu ada dua kategori. Jika P tu besar dari 1, ya, besar dari 1 ya, sama dengan 1 tak boleh. Ya, besar dari 1, maka kita katakan the series is converge. Dia mudah macam tu je. Okey. So sebaliknya, jika P tu kurang dan sama dengan 1, dia boleh sama dengan 1 ya, maka dia adalah diverge. Okey. So ini dua syarat yang perlu kita patuhi untuk menentukan sama ada dia converge ataupun diverge. Boleh ya? Okey. So kita lihat satu contoh kat sini. Contoh dia yang ini. Okey. So kita ada summation. So maksud dia ini adalah series lah ya. Series 1 over n. 1 over n. Tapi sebenarnya sebelum ini kita dah pernah belajar kan, 1 per n ini actually dia sebenarnya adalah harmonic series. So harmonic series is always diverge. Tapi pada masa yang sama, kalau kita katalah kita tak teringat dia adalah suatu harmonic series, kita nak maksudnya our justification is by using the p series pun boleh juga. So maksud dia sekarang ni ada satu contoh macam 1 over n, kita ada dua test. Sebenarnya kita boleh guna satu lagi test untuk mengenal pasti dia diverge ke ataupun converge, iaitu apa? Integral test. Tapi kita tak belajar lagi kan. So selepas dalam video yang lain kita akan sentuh pasal inilah, pasal integral test. So sebelum ini kita dah belajar ini adalah harmonic, maka it is always diverge. Tapi kalau kita nak pakai di p test, cuba kita lihat kat sini 1 over n kuasa n tu adalah 1 kan. So p is equal to 1. So by using the p test dia adalah diverge. Dia pakai syarat ini, yang ni. Nampak tak? Kan kita ada dua syarat kan. Now our p is 1. Bila 1 it goes here, maka dia adalah diverge. Nampak tak? Senang kan? P test adalah antara test for series yang paling senang sebab kita just looking at the pattern. Okey, kita pergi pada contoh yang kedua. Ini pun senang juga sebenarnya. Bentuk dia adalah 1 per n kuasa 3. So macam ni. Okey, I should remind you that kalau contohnya, kalau katakan dia punya expression ini adalah 1 per n kuasa 3 tambah 1. Kalau macam tu tak boleh ya. Yang itu tak boleh, itu bukan bentuk pattern yang kita kehendaki. Ingat, saya tekankan sekali lagi, the only pattern yang bolehkan kita buat p-test adalah bentuk ini sahaja. So kalau katakan macam yang saya sebutkan tadi kan, 1 per n power of p, lepas tu ada plus 3 kat luar ni. Ni plus 3. So
NP plus 3. Itu tak boleh. Ya, itu tak boleh. Okey, so jadi dalam kes ini ini jelas P dia adalah 3, syarat dia yang ini kan. Syarat kita guna syarat yang inilah. P besar dari 1 kan, maka dia adalah converge by using the P series ya. By using the P series test, by using the P test. Okey, kalau contoh ini pula, yang ini 1 per square root of n. So kita ubahlah bentuk sikit pasal kita tak nampak kan. So ini adalah 1 per n kuasa 1/2. So maka P dia adalah 1/2. Therefore by using the P test, dia adalah the series is diverge. Okay guys. Baik, contoh seterusnya kita lihat. Okay, now determine whether the series converge or diverge. Cuma dalam example ini kita tak nampak dia punya pattern dia. Maksudnya kita tak nampak expression dia. So maksud dia kita kena analysekan nombor 1 dan juga nombor 2, apakah dia punya the n term dia. AN dia apa? Maksudnya AN sama dengan apa? Ungkapan dia, apakah ungkapan dia? Jadi by looking pada sini 1, ini 1 per 1, 1 per 8, 1 per 27, 1 per 64, kita boleh agak apakah dia punya the n term. Yang ni pun sama jugalah. Jadi cuba kita lihat ya. Dia running tu, nombor tu berubah macam ini 1, ini 2, ini 3, ini 4. Dalam pun 4 juga, ini pun dalam pun 3 juga, dia ikut ini kan. So jadi kita dah boleh agak. Itu yang paling penting sekali. Sebab kita nak tengok from the n term, from the expression yang kita buat tu, kita akan check sama ada dia sesuai menggunakan P series atau tidak. So jadi contoh ini kita lihat sini, saya buat ini ya. So daripada yang soalan pertama ini, kita dapati dia punya n term adalah 1/n cube. Ya, 1/n cube. Jadi dekat sini jelas dia punya P adalah 3, which is greater than 1, maka the series is converge. So maksud dia yang ini kita kena pasti dululah. Ya, kena cari dulu yang ni. Identify this one. Sama juga soalan nombor 2 tu. Lihat kat sini. Yang ni. So kalau kita susun elok-elok ini dan kita cuba analyskan dia, kita dapati pattern dia adalah 1/n square root of n. Jadi kita ini index kita buat sedikit pengiraan. So kita akan dapati it is equal to n power of 3/2. Yang ni ya. Jadi kita lihat yang power dia iaitu 3/2 ni. 3/2 ni adalah lebih besar daripada 1. Jadi mengikut syarat-syarat bagi P, maka dia adalah converge. Boleh ya? So sangat senang sebab P ni. Jadi syarat yang perlu kita patuhi adalah yang pertama sekali the pattern. Yang ni ya. Pattern dia mesti macam ni dan kita tengok power ni. Power ni lebih kecil sama dengan 1 ke atau lebih besar dari 1. So kalau dia lebih besar dari 1, dia converge. Sebaliknya dia adalah diverge. Okay guys, so saya stop P test for series sampai sini dulu. Kita akan sambung dalam video yang akan datang. Thanks for watching.